Assalamualaikum semua. Saya nak share resipi ayam masak Madras. 1 ekor ayam, potong 10. Ni pot belah segi-segi atas tu, nak nanti rempah masuk dalam. 1 tablespoon rempah halia paste, 1 tablespoon bawang putih paste, 1 cup yogurt, mix semua sekali. Ayam ni nanti kita perat dalam setengah jam ke 1 jam. Kalau ada masak 1 jam, kalau tak ada masak setengah jam pun tak apa. Campur semua sekali dah. Ayam ni simpan sekarang untuk setengah jam. Sementara tu kita tengok bahan-bahan lain. 3 biji bawang besar, saya potong slice. 2 biji tomato, belah 4. 20 biji badam, 20 biji gajus. 2 tablespoon rempah kurma. 2 tablespoon badam hiris untuk 4 tangkai cili kering, saya potong hiris. 2 tangkai daun pudina, 2 tangkai daun ketumbar, 2 tangkai daun kari. Garam masala 1 tablespoon. Kunyit teaspoon. Black pepper teaspoon. Kicap pakam manis 1 tablespoon. Kayu manis, buah pelaga, bunga cengkeh, bunga lawan. Lemon juice, setengah lemon saya buat jus. Ghee 4 tablespoon untuk tumis. Kalau masak dalam minyak pun boleh. Panaskan ghee. Masukkan 4 adik-beradik. Goreng sah saja, naik wangi. Masukkan bawang. Bawang tu goreng sampai naik wangi tu. Dia nanti warna dia merah-merahan. Bawang dah goreng dah. Light macam ni, jangan bagi brown. Masukkan ayam. Ayam tadi berat dah. Gaul dengan bawang-bawang semua elok. Tunggu. Kacau lagi semua. Yogurtnya air semua kering dah. Baru kita nanti masukkan barang-barang lain. Tomato, rempah kurma, kuning, garam masala, lada hitam, kicap pekan manis, sekarang gaul lagi. Campur semua sekali dengan rempah-rempah, goreng saja. Masukkan air 2 gelas 2 atau 3 tu. Kalau ayam cepat masak, cepat rumput, masuk 2 aja. Tunggu sampai air tu lembut. Garam 1 teaspoon. Paste tadi saya bawa tu badam, gajus saya bawa paste. Masukkan paste tu, badam gajusnya.
campur dengan air tu sekali. Tadi kita blender tu kan. Sekarang gaus sekali. Kacau lagi. Masukkan daun kari. Masukkan daun kari, kacau lagi. Minyak dah pecah na, masukkan air, tambah lagi 1 gelas na. Kalau mau ayam ni kering, 2 gelas air. Kira semua campur sekali 3 gelas air. Tunggu ayam tu masak, api tu bagi slow sikit. Tutup tu masak. Tunggu di ayam tu lembut lah. Ayam tu kering dah, masukkan lemon juice. Masukkan badam tadi hiris tu. Daun pudina, ketumbar, cili kering. Semua bos sekali. Gaus sama rata. Ayam kita siap dah.